أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ونور قلوبنا بنورك يا الله ونور قلوبنا بنور القرآن ونور قلوبنا بنور محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا الصغار ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى تفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahdul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma yassir wa la tu'assir fi kulli murina wa ajmin bi khair wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati lagi dikasihi para penonton, para pendengar yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bertemu pada sesi kali ini. Mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita bincang memberi manfaat bagi kehidupan kita dunia maupun akhirat, insya-Allah. Kita masih lagi membicarakan tajuk tentang orang-orang Islam yang melakukan maksiat lalu mereka mati tanpa bertaubat. Jadi, apakah dari sudut hukum kedudukan mereka bila mati tanpa bertaubat? Dan apakah keadaan mereka dan kedudukan mereka di akhirat pula? Adakah mereka dimasukkan dalam surga atau mereka dimasukkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, atau mereka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dimasukkan ke dalam surga terus. Jadi kita lihat perbincangan seterusnya, sambungan daripada
bacaan kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Muka surat 363. Ya. Sambungan dia muka surat 363. Perenggan yang ke dua. Ya. Perenggan yang kedua. Secara tegasnya, mereka yang mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat, yakni perbuatan dosa, dan mereka mati dalam agama Islam dan beriman, yakni mentauhidkan Allah, mereka akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak kekal di dalam neraka jika mereka tidak menghalalkan, yakni mengharuskan perbuatan-perbuatan maksiat itu, atau tidak mengingkari hukum-hukum Allah yang telah jelas nyata di dalam hukum-hukum tersebut. Ya. Yang mana hukum-hukum itu telah jelas nyata kedudukan hukum-hukum itu, ya, sama ada di dalam Al-Quran maupun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dalam ijma' ulama. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, di mana orang-orang Islam, ya, yang melakukan maksiat, lalu dia mati tanpa bertaubat, sama ada dia melengahkan taubat ataupun dia ni memang tak sempat bertaubat, ya, tak sempat bertaubat. Jadi orang Islam yang mati, yang sebelumnya melakukan maksiat dan dia tak sempat bertaubat atau dia melengah-lengahkan taubat, lalu dia mati dalam keadaan demikian, ya, dan dia masih lagi dalam agama Islam dan dia masih lagi beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni mentauhidkan, mengesakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka mereka ini akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Dan mereka ini sebelum dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka ni akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala terlebih dahulu, jika mereka itu tidak menghalalkan atau tidak mengharuskan perbuatan-perbuatan maksiat itu. Kalau dia tak menghalalkan perbuatan-perbuatan maksiat itu, ya, selama mana dia hidup pada sebelumnya, maka mereka ini, ya, akan dimasukkan ke dalam neraka terlebih dahulu, kemudian mereka akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya mereka dimasukkan dalam neraka dalam keadaan sementara. Kenapa sementara? Kerana mereka ini masih memiliki iman. Kerana mereka masih memiliki iman, kerana mereka ini mati dalam keadaan Islam dan masih lagi beriman. Jadi kalau dia ni masuk dalam neraka, maknanya mereka ni tidak bersifat kekal, tapi hanya sementara, yakni menjalani hisab, perhitungan dan azab Allah, yakni azab siksa Allah Subhanahu wa ta'ala terlebih dahulu. Dan apabila selesai dosanya itu
telah pun dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, barulah mereka ini dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Justru itu seseorang yang mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat tidaklah terbatal dua kalimah syahadatnya. Mana-mana orang, orang Islam yang melakukan perbuatan-perbuatan maksiat itu, tidaklah membatalkan syahadah dia. Maknanya tidak membatalkan kalimah syahadat dia. Dia masih lagi dalam keadaan Islam dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak menyebabkan mereka kekal di dalam neraka selama-lamanya. Walaupun mereka ni mati dalam keadaan melakukan maksiat, dan dia masih lagi dalam keadaan Islam dan beriman, maka perbuatan maksiatnya tadi itu tidak membatalkan dua kalimah syahadatnya. Maka sebab itulah mereka ini tidak kekal di dalam neraka untuk selama-lamanya. Kerana mereka itu masih dikira orang yang beriman dan beragama Islam. Sebab itulah dia tak kekal dalam neraka, sebab mereka ini masih lagi dalam keadaan iman dan beragama Islam, dan belum terkeluar, dan belum terkeluar daripada agama Islam. Dikira mereka tidak terkeluar daripada agama Islam. Ini adalah berdalilkan dengan hadis-hadis Nabi SAW yang berikut. Yang pertama, hadis yang diriwayatkan daripada Utsman radhiyallahu an, katanya Rasulullah SAW bersabda, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah." Hadis sahih Muslim ma'a syarhin Nawawi, yakni hadis sahih Muslim serta syarah Imam Nawawi, yang bermaksud sesiapa yang mati dan ia mengetahui, yakni mengakui bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Subhanahu wa taala, maka ia akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang Nabi sebut, mana-mana orang yang mati, man mata, mana-mana orang yang mati, wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, dan dia mengetahui dan dia mengakui bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah hukum orang yang mati dalam keadaan dia masih mengakui bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah? Nabi kata dakhalal jannah, nescaya mereka itu masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hadis yang seterusnya yang diriwayatkan daripada Al-Ma'rur bin Suwaid, katanya, aku dengar Abu Dzar menceritakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, atani Jibril alaihi salam fabasharani annahu man mata
min ummatika la yashraku billahi syai'a dakhalal jannah. Qultu wa in zana wa in saraqa? Qala wa in zana wa in saraqa. Muttafaqun alaihi, Bukhari wa Muslim. Wa lafzu lil Muslim, Sahih Muslim bisarah Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, dan juga dalam Sahih Bukhari fi Kitabil Janaiz, yang bermaksud telah datang kepadaku malaikat Jibril alaihi salam menyampaikan berita gembira, sesiapa yang mati dari umat engkau ya Muhammad yang tidak mensekutukan Allah dengan sesuatu, yakni mentauhidkan atau mengesakan Allah Subhanahu wa ta'ala, akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu aku bertanya, sekalipun ia berzina dan mencuri? Jibril menjawab, ya, sekalipun ia berzina dan mencuri. Sidang para pendengar dan penonton yang dihormati sekalian, hadis Nabi SAW menceritakan kepada kita tentang satu berita gembira, ya, di mana, ya, Nabi ada menyebutkan atani Jibril alaihi salam, telah datang oleh Jibril kepadaku, fabasyarani, lalu ia memberi berita gembira, annahu man mata, sesungguhnya sesiapa yang mati, min ummatika, sesiapa yang mati daripada umat engkau ya Muhammad, la yashrak billahi syai'ah, lalu dia tidak melakukan perbuatan syirik terhadap Allah dengan sesuatu. Lalu apa yang berlaku? Dakhalal jannah, nescaya masuk dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah dia berita gembiranya, ya. Kalau orang Islam tu mati, ya, walaupun sebelum ini melakukan maksiat dan tidak sempat bertaubat, ya, tetapi dia tidak menghalalkan perbuatan maksiat, selama itu dia akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah masuk surga itu pasti? Ya. Nabi ada menyebut dengan lafaz dakhalal jannah, menggunakan fi'il madhi, yang menunjukkan bahawa masuk dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala itu pasti. Tapi dengan syarat tadilah, dia itu mati walaupun dia sebelumnya melakukan maksiat, dengan syarat dia tidak menghalalkan maksiat tersebut. Selama mana dia tidak menghalalkan, ataupun selagi mana dia tidak menghalalkan perbuatan maksiat itu, maka dia masih lagi dikira sebagai orang Islam, dan masih lagi dikira orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi iman dia tu masih tetap dan tidak terbatal. Maka sebab itulah, seperti mana dalam hadis yang lepas, bahawa, ya, walaupun imannya itu seberat zarah atau sebesar biji sawi, ya, mereka masih tetap
sebagai orang yang beriman, dan mereka ini akan dimasukkan di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebelumnya Allah akan masukkan mereka ini ke dalam neraka. Cuma masuk dalam neraka ni mereka menjalani azab siksa Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu. Allah Taala bersihkan segala kesalahan dan dosa-dosa mereka untuk menerima pembalasan mana yang Allah Taala janjikan. Barulah Allah Subhanahu wa taala akan masukkan mereka ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Maknanya mereka akan masuk dalam neraka juga, tapi dalam keadaan sementara sahaja. Maka Nabi SAW pun bertanyalah kepada Jibril, "Qultu wa in zana wa in saraka." Aku pun bertanyalah kepada Jibril, sekalipun mereka itu berzina, sekalipun mereka itu mencuri. Maka Jibril jawab, "Wa in zana wa in saraka." Sekalipun dia itu melakukan perbuatan zina, dan juga sekalipun mereka itu melakukan mencuri, mereka selagi mana tidak menghalalkan perbuatan zina dan juga mencuri, mereka tetap akan masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala juga akhirnya. Baik. Tapi janganlah tunggu dah nak mati baru nak taubat. Nak bertaubat tu daripada sekarang. Masih ada lagi kesempatan. Jadi selama mana masih ada lagi kesempatan untuk kita bertaubat, kita bertaubatlah. Kalau boleh secepat mungkin kita bertaubat. Jangan tunggu-tunggu takut nanti tak sempat. Bila tak sempat taubat, kita tak boleh masuk terus ke dalam surga. Tu. Maknanya kita akan dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu. Jadi kalau boleh kita tidak mahu masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala walaupun hanya sekejap sahaja. Kerana kepanasan api neraka Allah Subhanahu wa taala ini tidak dapat kita nak bandingkan. Dan tidak ada manusia yang mampu untuk menghadapinya. Dengan kesakitan, dengan keperitan azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ni seharusnya atau sewajibnya kita mengelakkan diri daripada diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana? Iaitu kita bertaubatlah terlebih dahulu. Taubatlah sekarang sebelum mati, sebelum sampai ajalnya. Mudah-mudahan dengan kita melakukan taubat, Allah Ta'ala terima taubat kita, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita, Allah Ta'ala hapuskan segala kesalahan kita. Maka dengan pastinya, dengan yakinnya bahawa kita akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala terus. Tidak dimasukkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala dengan kenyataan apa yang telah kita sebutkan dengan hadis-hadis yang kita baca yang lalu. Baik. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian. Hadis yang diriwayatkan, hadis yang ketiga yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yadkhulu ahlul jannati al-jannata wa ahlun nari an-nara." Thumma yaqulu Allah ta'ala, "Ukhruju man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardani min imanin." Muttafaqun alaih, yakni Bukhari wa Muslim. Wa lafzul lil Bukhari. Hadis sahih Bukhari.
dan Sahih Muslim di Syarh Nawawi, yang bermaksud masuk ahli surga ke dalam surga dan masuk ahli neraka ke dalam neraka. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, keluarlah kamu, mereka yang ada di dalam hatinya iman seberat biji sawi. Hadis tersebut menerangkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan masukkan ahli surga ke dalam surga. Begitu juga Allah Ta'ala juga akan masukkan ahli neraka ke dalam neraka. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengeluarkan mereka daripada neraka untuk dimasukkan ke dalam surga. Ya. Kerana apa? Kerana dalam hati mereka itu ada iman. Walaupun iman yang ada dalam hati mereka itu hanya sebesar biji sawi atau seberat biji sawi, walaupun imannya sebesar itu sekalipun, mereka ni akan tetap dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habis yang mereka masuk dalam neraka itu sementara. Kenapa sebabnya? Sebabnya kerana mereka mati tanpa bertaubat atau mati tak sempat bertaubat. Jadi mereka mati masih membawa dosa. Maka dengan sebab dosa-dosa itulah mereka ini dimasukkan dalam neraka dalam bentuk sementara. Ya. Ya, kemudian mereka ini dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hadis-hadis tersebut dengan tegas menyatakan mereka yang mati di dalam agama Islam dan beriman, yakni mentauhidkan Allah, akan dimasukkan ke dalam surga. Dan mereka, ya, mereka yang mati menyekutukan Allah akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehubungan dengan ini, Imam An-Nawawi berkata, telah ijma' para ulama Islam bahawa mereka yang mati menyekutukan Allah kesemuanya masuk ke dalam neraka dan kekal selama-lamanya di dalam neraka itu, tanpa perbezaan di antara orang-orang Yahudi dan Nasrani, dan di antara kafir penyembah berhala dan semua kafir. Dan tidak ada perbezaan pula, ya, di antara kafir yang inat, yakni kafir yang keras kepala atau degil dan sebagainya. Dan tidak ada perbezaan juga di antara mereka yang menyalahi agama Islam dan mereka yang keturunannya beragama Islam, kemudian ia dihukumkan, ya, kafir dengan sebab keingkarannya dan lain-lainnya. Maknanya orang yang dimasukkan ke dalam neraka tadi, ya, mengikut Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, maknanya mereka ni mati menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka akan dimasukkan dalam neraka, tidak ada perbezaan, ya, di antara orang-orang kafir yang lain.
sama ada dia asalnya keturunan orang Islam atau dia ni orang Islam, mati dalam keadaan dia menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala, dia tak ada beza dengan orang kafir yang asli. Di antara orang kafir pun tidak ada perbezaan. Antara orang Yahudi dan Nasrani pun tidak ada perbezaan. Mereka masuk neraka itu sama saja. Dan mereka ni bersifat kekal berada dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, ya. Apa yang telah kita sampaikan pada sesi pada kali ini, mudah-mudahan ia memberi manfaat kepada kita. Untuk mengakhirinya, saya mengharap sangatlah bahawa semua orang Islam harus berhati-hati dan peliharalah Islam dan imannya. Jangan sampai kita ni mati tanpa Islam, tanpa iman. Bagaimana nak pelihara? Jangan melakukan perbuatan syirik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan bila kita terhindar daripada perbuatan syirik, maka kita akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga pelihara diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, yakni dosa, supaya kita ni tidak dimasukkan dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kehidupan kita dunia dan akhirat. Jadi cukup sekadar itu. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu ghafurur rahim. Tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.